Yang, Yang, kenapa bawa abang kat sini, Yang? Abang tak sakit? Abang normal, kan? Cik. Ya? Boleh saya bantu? Saya tak sakit, Cik. Saya okey. Saya tak sakit, Cik. Shut sebelum up! Saya... Shut up! Nanya. Shut up! Okey. Puan. Puan boleh isi borang ni. Duduk sebelah sana. Nanti saya akan bantukan kopi. Silakan. A few moments later. Selamat pagi. Maafkan saya. Boleh saya bantu? Saya kabar baik, Doktor. Saya tak ada apa-apa, Doktor. Saya okey, Doktor. Saya tak ada apa-apa, Doktor. I said shut up! Shut up! I'm sorry. I'm a doctor. Suami saya ni kan, Doktor. Dari masalah awal. Hai, Puan. Puan dah bersedia nak tengok perubahan pada suami Puan? I'm ready. Bagus. Saya nak ke tandas sekejap, ya. Enjoy. Ya, Mari. Kubur raya. Hujan panas. Takut hirau. Cuba kawan kutuji kentu raya. Sayang. Tunggu kita masuk bilik. Kita balik. Ush. Padu ni. Dah nafkah sekarang. Weather!